semua. Semalam kita main apa? Semua level 20, level 5. Tu lah. Ada level kosong. Alamak. Level baru start main pun ada tak? Ha, tu lah. Level kosong pun ada semalam team kita. Yang lob kau pass tu. Eh, jap. Mana siap bomba tu? Aduh. Tak boleh belah. Team tak boleh nak push ni. Level 2, 33, 68, 11, 5, 19. Banyak level tinggi-tinggi tu. Aku rasa dah tak main tu. Okay, enggak lah. Bahawa semua dah max level. Dah tak best. Aduh. Yelah, Peros. Ada juga yang 140 pun ada ni. Team belah sana semua 100 lebih. Bukan semua lah. 30%. Dengan team dia sedap yang main lah. Ah, betul lah. Level 21. Aku barang banyak tak quit ya. Dia bila beginner main, dia orang tak quit babe. Dia orang main je. Kalau kita main game teruk sikit, kita belah. Ah, ya, yeah, sebab buang masa. Dia orang memang dia orang main je. Daripada semalam aku duduk tengok lah. Oh, loading game pula sekarang. Banyak tak quit tu. Seorang belah. Alah, ada pula bila perosak. Nice hacker headshot. Steady gila dia orang cap point. Team kita tak ada nak, team aku ni tak ada nak pergi ambil C ke D, E ke. Nah, sniper suwe lah. Oh, geng PRT. Wow, teruk ke titiknya. Lah, dah ada orang lah. Apa yang datang? Wah, shit. Belakang aku. Next game lah, next game. Game ni tak boleh buat apa. Oh, dah 900 lebih? Okey lah. Malah aku nak spawn pula. Kita tengok semua duduk kat bawah. Ramai-ramai sniper. Oh, individu atau soldat atau milik. Contatto visivo con un soldato nemico. Ramai-ramai sniper dah. Oh, iya ke? Ah, tu lah. Banyak kat B tu. Contatto visivo con un soldato nemico. Visto uno dei loro soldati. Contatto visivo con un soldato nemico. Dapat juga. Shit, shit. Mana. Dia tak buat kaki. Betik bullet. Ho visto un soldato.
juga dua sebelum main. Empire, Empire, please. Aku buka Steam ni, game aku lagging, aku tak tahu kenapa. Bodoh tu lah. Aku terpaksa aku pergi tutup. Aku tak pernah buka serentak Steam kata. Tak dulu tahu. Dulu tak ada masalah, sekarang jenis pula. Oh, kau dah max out level kau? Aku dah max out. Ni apa, Battlefield dah tak ada DLC baru kan? Patch baru kan? Patch? Last lah hari tu. Tak tahu dia orang nak buat lagi ke tak. Patch, kalau sebab betul-betul masalah besar tahun, baru dia nak buat. Dia hujung tahun dah keluar game baru dia kan? Haa, rasanya dia orang buat announcement kot tahun bulan 5, akhir bulan 5. Macam Battlefield 1 lah, dia buat announcement time tengah Mei 6 dulu Battlefield 1. Lepas tu dia orang buat macam party lah, apa, hire banyak celebrity pergi main. Oh, Battlefield tu yang siapa, Mamat Negro yang bodybuilder tu. Banyak lah, Snoop Dogg pun ada. Yang buat PC. Ah, tu lah. Snoop Dogg ada. Ah, Level Cap yang YouTube, pemain YouTube yang semua nama-nama lah, yang ada nama lah. Alamak ni, apasal semua leave ni. Boleh lah, farm point dulu lah. Warm up dulu. Engine aku tak panas lagi. Tapi okey deh. Ha tu, kita ada level 8. Team dia orang ada level 2, level 5. 18, 15 ke ya. Team kita pun live juga. Aku gitu. Buat squad lagi nak, buat squad mana? Aku tak tahu aku squad mana. Oh ni lah, aku masuk. Oi, dah ada ambil C ya. Tu aku nampak fighter dia orang. Dia orang turun satu orang. Dia naik bomber. Aku pergi ambil E lah. Objectif Célestin. Nous avons pris l'objectif Anatole. Ok, c'est time for D. Nous avons pris l'objectif Eugène. Là, conquistiamo l'obiettivo. Tiens, da. Rasanya dah balance sikit kot. B pun tak dorang nak ambil lagi. 18-19. Aku defense C lah. Oi, apa tembak aku? Oi, C kena ambil ya? Shit. Dia pakai mortar punya artillery. Oh. Forza, conquistiamo l'obiettivo. Abbiamo perdu l'objectif Celeste. Abbiamo perso l'obiettivo. Banyak kat rumah lo, aku rasa. Woi, siapa tembak aku? Tank tepi lah. Woi. Oi, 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 oi. Ah, elah, hai. 20-20 lah dah. Balance lah. Halo.
L'obiettivo non deve cadere, difendiamolo! Apa rendah terbang? Prendi munizioni. Wah. Ada orang main artillery kat dalam. Kat dalam F. Oh, terhempas. Oh, di kena. Rischiamo di perdere l'obiettivo, difendiamolo. Tak apa, tak apa, dah ambil balik. Oh, ada orang. Ecco qui un po' di munizioni. Ehi, amico. Proiettili. Ecco qui. Io ho un po' di munizioni. Ti ringrazio. Aduh, dua-dua kapal terbang terlanggar. Wow. L'obiettivo non deve cadere, difendiamolo. Mitragliatrice. È una delle loro. Oh, ada pula. Budak do UTV pula. Ecco dei proiettili. Ecco qui un po' di munizioni. Aduh. Pronte delle munizioni. Wah, aku tahu. Si lampu kat tank ni apa dia. Punyalah lama main. Rupanya untuk squad orang. Oh, lampu. Pronte delle munizioni. Oh, banyak orang dah masuk. Cantik lah. Nous avons perdu l'objectif Gaston. Budak lang lagi. Oh. Nous avons pris l'objectif François. Support datang. Forza! Ecco dei proiettili. Ramai ke yang pergi? Oh, gila. Proiettili, ecco qui. Kau nak kau habiskan lah rumah tu, ada tank datang.
Kau nampak aku dah spot. Oh, oh jauh lagi. Oh, teammate kita ni. Oh, tank. Nyawa dah separuh lah, tank lah. Tembak lagi. Lagi sikit, lagi sikit. Ada orang repair tu. Wah, aku kena bomba. Kusyuk sangat dekat situ. Eh, kena kacau. Ah, shit. Noi difenderemo l'obiettivo. Oh, dah naik kapal tu, aku rasa. Ada orang ke? Tak, mati lah. Mati? Aku, oh, aku spawn kat tank. Kebetulan budak tu keluar aku kat pintu. Oh, kau menembak. Bapak cepat dreadnought lah. 300 kot point beza dia. Noi difenderemo l'obiettivo. Contatto visivo con un soldato nemico. Alamak, kabus pula. Aku tak nampak. Fuck lah. Aku GE lah. Apa. Dobbiamo difendere questo obiettivo, forza! Vai, hai uccise, eh! Ui, sapo! Un assaltatore nemico! Ne ho trovato uno! Aku dengar ada suara tank ni. Oh bukan, tim kita. Noi difenderemo l'obiettivo. Ecco, munizioni. Bawa tu apa? Tank ke kita? Artillery. Oh, okey. Ah, ada kereta pula datang. Wow, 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 wow. Wah, malas tu. Ay, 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 bomba. Ay. Tu apa, tank? Dah, aku tengok. Depan tank. Posso salire sul mezzo. Oh, mini tank oh, mini tank. Avanti, conquistiamo l'obiettivo. Tak, tak kena. Oi, oi, oi. Haru. Oh, mampus. Munizioni avanti. Ho bisogno di munizioni. L'obiettivo non deve cadere. Ecco qui un po' di munizioni.
Kita nak kita. Oh, tank tepi aku. Oh, please don't. Jangan. Oh. Ada land ship. Kau nampak kan? Mana land ship tadi? Dekat F. Dah aku pergi B. Tak nampak. Land ship silap-silap aku kena dengan dia. Ho. Oh, dia tinggal land ship dia, bodoh tu. Oi, sikitnya player tu. Dia pun banyak dah leave lah. Tadi pun dah leave lah. Takpelah, lepas ni kita match menang. Jadi kita pergi check server lain lah nanti. Tieni, munizioni. Ecco le munizioni. Grazie infinite. Oh. Ok, dada, settle. Nous contrôlons tous les objectifs. Tinggal 8 orang dah. Kalah tu. Difenderemo l'obiettivo. Oh, level 5 dengan 6. Oh, aku bangga dengan dia orang. Dan stay main lagi. Kat mana banyak ai? Hmm? Oh, dekat kaki. Ah, yes. Disponible près de votre position. Dobbiamo difendere questo obiettivo, avanti! Banyak dua main fighter juga ni. Oh, ada bot tu disambut. Ada, settle lah. Right. Tukar server. Aduh. Nivel naik ah, tak apa. Sinai server Hong Kong kau boleh. Oh iya lah. Kalau korang join ping tinggi lah, keluar terus lah. Kita cari baru Hong Kong. Tapi Hong Kong memang ping tinggi lah. Ada yang rendah pun. Oh iya ke? Sekat
Rendah hari tu aku tengok apa. Aku chat Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong. Eh Hong Kong tak leh. Hong Kong 200 lebih aku. Ha, aku ada yang lebih ada yang 97. Japan 98. Ni ada Amian. Tapi bukan official lah. Oh, kalau tak official aku tak main noh. Ni game baru start kan. Aku nak join nak. Tengok macam mana dulu. Masuklah. Ah, aku dah masuk. Great team. Wah, fuck. Ya aku buat squad baru lah. Eh, game tak penuh tapi queue. Oh, ya ke? Okay, aku join dah. Oh babi, wow, apa aku tengah kena tembak. Abangang lah. Fedorov Automat pula. Tak penuh, 28-28. Memang tak penuh pun. Tapi aku queue ke? Ah shit. Oh shit. Prends des munitions. Des munitions. Attrape. Des munitions, prends-les. Woi bangang, aku kena snipe. Mitrailleuse, tirez-vous. Woi. Fuck lah. Allah. Sama team ke? Ke aku switch team korang? Tinggi ke? Oh fuck lah. Kuih aku, kuih. Korang cari game baru aku join. Kau dah masuk mic? Yes. Aku baru nak loading ni. Ke mic cari game baru, nanti aku join. Ni 200 ni, ping. Aku tak boleh loading, aku tak boleh nak keluar balik. Ping dia kalau aku main pun tak steady kan kadang. Boleh sampai 150. Aku 234.
Tak apalah, cari server baru lah. Dia. Ini shot mesti delay 1 second ni. Dah game baru aku join. Bukan Japan lagi jauh pada Hong Kong, aku tak faham. So, itu apsal. Dia masuk Jepun ke Hong Kong. Mungkin server, mungkin Jepun apa? Teknologi dia. Ha. Cuba. Masuk ah. Forum ah. Ah boleh ah, boleh. Janji yang tak tinggi sangat lah. Nanti korang nanti tak best tu. Shot-shot semua delay. Kau masuk server aku ni macam ramai belah eh. Okey ke? Game kena titik tak tahu. Oh korang masuk eh? Tak apalah, titik-titik lah. Tunggu. Tengah loading. Okay, aku join game dulu. Fail to join server, bangang. Sekejap. Oh, okay, game okay. Kena restart. Haram, seorang je dapat. Wow. Ui, udahlah tu, tembak aku. Kenapa tak loading eh? Ayai, Q pula. Wow. Shit. Alamak, ada fighter pula belakang. Lagi cepat. 3, 2. Mati kering ku. Macam mana boleh kena? Wah, edit tak datang pun. Thank you.
Oh, lama queue. Dah game habis. Dah habis ke? Hero nak buat skor baru ah. Okeylah. Aku Freddy. Nak pakai MG17 lah pula. Apa semua masuk quit ni budak-budak ni. Kau mana ni? Ready. Siapa dapat kereta? Kereta tu spawn mana lah biasanya? Ni lah, sini. Okay. Yoom. Okay, thank you. Siapa yang tembak tau? Capture cet objectif. Nous avons pris l'objectif désiré. Oh, ada kereta kat E. Ada kereta apa? Dekat E. Oh. Ramai kereta. Dia ramai gila kan agak kan. Dia makan copi. Bawa lorong belakang. On a fumigène lancé. Fumigène envoyé. Faites gaffe. Nous avons pris l'objectif perte. Fumigène lancé! Tirez-nous! Oh, bangang. Ada sniper pergi tempat kau, Mike. Mana? Kat depan kau. Lorong eh? Ah, yes. Aku nampak tadi. Wah. Ada dua ekor. Rasanya dah spawn lah. Ada teammate spawn dia. Tak ada eh? Dah mati kot. Oh shit! Ada... Fumigène lancé! Tirez-vous! Y'a ton nom sur ces munitions! Aïe! Mouta! Nous avons pris l'objectif célestin. Merci.
avancer. Attrape ces munitions. Baru aku nak semua. Tiens, des munitions. La démunition. Oui, t'as pris là. Laissez pas l'objectif sans défense. Yum, yum. Oh là là là, voilà. Allez, on cherche à qui. Prends ces munitions. Prends-les. J'ai une mitrailleuse dans le couet. Prends des munitions. Là quelques munitions. Oi, bangang. Oi, lari. Des munitions pour toi. Bangang. Ah, c'est super, merci. Voilà, bah. Des munitions. Attrape. Des munitions pour toi. Haru. Tiens, des munitions. Prends ces munitions. Ramai gila shot. Oh. Prends des munitions. Ramai kat depan. Depan ramai. Aku double shell. Oh dapat. Siapa? Alah. Aku nak spoil kat mic pasal ni. Ada spot play. Ya ton lance sa munition. Nous prendrons pas cet objectif. Défendez-le. Il donne pas où. Tirez-vous, soldats d'assaut ennemis. Ah, qu'est-ce qu'on fait? Un kit de complet blanc, c'est mieux. Déjà ramaille kat dalam. Wow, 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 wow. Banyaknya orang kat situ. Nous sommes en train de perdre l'objectif célestin. Oh, si kena, si kena. Ada kereta bawah tu. Oh, patutlah. Là quelques munitions. Oh shit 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 shit. Siapa tengah tembak aku tu? Budak tu tembak aku pakai teleri ku. Nous avons perdu l'objectif célestin. Ada dua orang kat si. Patut patut patut. Prends-les. Soyez vigilants, ils sont à la fin. Oh, de quitte. Pas. Balance à plus de jet. Good job. Défendez l'objectif. Nous avons pris l'objectif célestin. L'objectif est à nous. Tiens, des munitions. Oh, kena jaga leak ni. Kalau tak mampu je. Oh, bangang. Oh, the tank. Vous voyez? Un soldat d'assaut.
Wow, tank, fuck. Wow. Oh, tank ada kat situ lagi. Oh shit, tak boleh, tak boleh. Banyak sangat orang. Oh, tank dia push PC. Oh, okay, okay. Push, siapa tembak aku? Un train blindé ennemi est arrivé. Tiens, des munitions. Il y a ton nom sur ces munitions. D'accord. Faut défendre l'objectif. Kau support je lah. Aku bagi kau support play. Là quelques munitions. Merci. Oi, oi, gila. Aku ingat siapa. Oh, lah kena tu. Dah disini munition. Atrap. Et nous avons le dessus. Oh, j'ai trop de chichou, ça vous l'a. Des munitions pour toi. Attrape tes munitions. Oh, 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 oh. J'ai la moitié, le fucking mini. Et toi seul. Ini dah habis lah. Nous devons défendre cet objectif. Prends ces munitions. Oh, oh shit, shit, shit. Ah ouais. Ah putain. Des munitions, prends-les. Tiens, des munitions. Sama macam semakin tebal lah fogging dia. Tiens, des munitions. Trois vents, un train blindé. Des munitions pour toi. Prends ces munitions. Tank bocor PD. Okay. Y'a ton nom sur ces munitions. Y'a quelques munitions. Merci. Tiens, des munitions. Y'a pas de bagou. N'en parle. Prends des munitions. Des munitions. La démunition. Nous avons pris l'objectif céleste. Démunition, prends-les. Oi, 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 oi. Des munitions pour toi. Oh, ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Munition lancé. Attention. Attrape ces munitions. Merci à toi. Tiens, des munitions. Merci. Des munitions. Belakang, belakang. Alah, dia dikacau lah. Lock. Bodoh. Prends ces munitions. Défendez l'objectif.
trop long sur ces munitions. Attrape ces munitions. Skagé. Oi, cantik. Acau kat dalam. Acau kat dalam. Aduh, gelak aku. Oh, fuck. Aku baru masuk. Aduh. Banyak ke lorong tu nampaknya. Tiens, des munitions. Oui. La des munitions. Des munitions. Sniper. Api pula aku kena. Wall. Des munitions pour toi. Là quelques munitions. Des munitions, prends-les. Jangan lah blok. Orang yang kat depan kau. Aku tengok dia orang lari depan kau. Kau pergi mana dia pergi mana. Aduh. Là quelques munitions. Oi, tank bangang. Fumigène lancé. Envoie une grenade, fumigène. Ouh. Vas-y. Oui. Des munitions, prends-les. Tiens, des munitions. Wah, oh, ambil kau double. Oh, mampus. Apa bangang semua nak main bayonet ni? Nasib baik teammate aku ada. Kau tak aku dah kena. Oi, bangang. Spawner kena snipe. Wow.
objectif. Oh, bangun. Un kit lance-flamme est disponible. Nous devons défendre cet objectif. Oh, bangang. Soasong. Eh, kencing dulu. Wah, marah betul. Present aku ni 69, 67. Apa ni benda dia main? Aku rasa awal-awal tadi dia bawa tank. Wonder. Alah, plane ada yang kurang lagi. Oh shit, aku sudah ditinggalkan. Oh, diorang dah kat C lah bangang. Ya, aku pergi tolong. Eh, tak kena. Kena? Lagi sikit, lagi sikit. Fuck, fuck, fuck. Wuih, kuda. Oh ni kuda. Kuda, kuda. Oh, nasib baik. Aku cover dari sini. Apa itu tu? Oh shit, ramai turun dari dia. Shit, shit, shit. Ultiman munition. Oh, bangang. Oh, siapa yang tembak aku? Tank gue ke apa? Nous avons pris l'objectif Celestin. Wah, melampau kan. Oh, E pun kena. Wah, pandai. Buka slot untuk aku.
Pierre, munition. Woi. Pangang kuda. Nous avons perdu l'objectif Eugène. Oh, sedap dia duduk atas bukit tu. Dua tangan. Oh. Eh, obat tak sedap dia tir. Tahu aku duduk kat situ. Ui! Oh, sedap. Semua ke bawah tu. Oh, ada lagi bawah ni tu. Ah, tu lah. Ah, botol aku kuda ni tu. Ancaman munition. Macam mana aku nak tembak aku? Tu kat mana tu? Dalam ke apa? Belakang, belakang, belakang. Oh, okey. Okay. Dia pakai SMUA. Fuck. Gila siapa lagi. Apa orang Jepun lagi? Mana awak mau lari? Eh, obat hasil. Nous avons pris l'objectif Eugène. Demon Jump. Hadiman boleh. Oh, bangang ada tank kat depan aku. Fuck. Dia pakai apa? Lenshi. Ah, Lenshi, Lenshi aku dah spot. Ni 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 depan aku. Sekejap. Nation dia tu nak betul. Oh, tu dia. Ah, disable, disable. Okay, okay, dia dah lari tu. Eh, kita lead. Oh, kena down lead tadi. Nous avons pris l'objectif célestin. Tengah aku dah lah lihat manja. Artillery, battery, fortek. Bangang tu. Jangan harap. Tengah tu. Dekat T biasa ada tank hunter. Eh, hari tu apa jadi lah Mike yang kau tengah ambil, lepas tu kau bayonet kena budak tu. Oh, tu dia tengah nak ambil. Haa. Oh, lepas tu ngam-ngam kau terbayonet dia lah. Aku lalu, aku lalu sekali bayonet. Aku nak lari nak ambil benda tu. Mana oh, dia ada mana depan. Tahu, mana tahu dia kat situ lah. Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann. Ah, ni wah tu ada Rush Rider ni. Oh, kita punya. Okay lah. Ada pula tank kat bawah tu. Kau lagi kacau rumah tu. Ada kereta, ada kereta pergi tu. Ada WA.
GE. Oh, skill. Aduh. Oh, ada tank kat situ. Oh, fuck. Aku tembak dia tu. Oh, tengah tengah batang dia lagi. Boleh jauh, here. Tak sampai lah jauh. Oh, belakang ada orang. Oh, fuck. Munición, Gatú. Ve munición. Holy fuck. Mana kuda? Mana kuda? Oh shit, dah mampus kuda. Munición. Munición. No lo rompo. Die können das Ziel um jeden Preis. Oder war guck mal. Ein Mastodont ennemi est en route. Hier, Munition. Ein Mastodont ennemi est arrivé. Oh, da dapat balik ya. Oh, gede. Oh, berat saga ya. Hier, ich habe ein bisschen Munition übrig. Munition, grab zu! Apa main Trash Rider tu? Kita, team kita. 21-0, babe. Sebab kita ada teammate support dia semua. Aku... Teammate dia bagus lah. PSP ni.
Oh, kita ada tank hunter. Kita punya teammate. Yang yang melon ni. Munition here. Oh my god. Oh yo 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 yo. Ah, sangkut situ kat base. Apa yang sangkut? Tank. Oh, behemoth. Yes, munition. Wow, lari. Ha ha, kuda belakang nak kacau aku. Feindliche Kavallerie gesichtet. Mati ni hari ni patut depan-depan. Senang mati ini. 70%. Macam bangang kan. Ha, bullet dah lah besar gila. Macam terburai isi kalau kena. Ooh, gas. Fuck lah. Ni paling tak suka ni. Hier, ich hab ein bisschen Munition übrig. Hier, Munition. Danke. Bin hier auf einen MG gestoßen. Munition hier. Munition für dich. Aku tak tahu mana bimok dia. Awal lekwa. Lepak kan dah tengah C. Wow, kat C. Tang. Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann. Ya, aku tengok mana bimok ni. Ada kereta. Nous avons perdu l'objectif Anatole. Kereta gisi. Aku bangang. Eh, kan aku dah prone tadi, boleh ditembak aku lagi. Trash Rider tu ada lagi. Oh, Trash Rider yang kakao. Ha ah. Oh, cerah cuaca ni. Budak Saga lawan Saga, power. Habis tapau semua. Ada trench rider kat situ. Aku yang main motor. Für dich. Danke. Weil ich ja Sanitäter gesichtet. Da vorne ein Sanitäter. Habis. Weh, mana mati ya? Belum, belum, belum. Kat padang lagi. Oh, dah, dah, dah. Sorry, sorry. Dah, dah. Oh, tank, tank, tank. Heavy tank kat sana B. Das Ziel verteidigen. Braucht jemand Munition? Alamak. Dia pakai motor tank lah guna. Munition für dich. Motor tank? Dekat... Oh, motor punya landship. Landship.
Montanation ni tak kuat lah, dia tak sampai tepi. Alah kau ni. Fasio munition. Danke. Mana lebih? Munition, greif zu! Sturmsoldat in Sichtweite! Munition, hier! Fresche Munition! Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen, verteidigt es! Alter, das ist ein Swiss, Swiss, Swiss! Yeah! Budak trash rider tu hidup sampai last. Tak mati-mati lagi pula. 42-0, wow. Istitahur. Istitahur. Ya gila trash rider. Oi, tak tahu buat something. Spawn kat aku, jangan lose. Okey, okey. Oh, aku dah spawn. Aku dah spawn. Nous avons pris l'objectif Anatole. Wow, apa tak balance ni? Ils prendront pas cet objectif. Défendez-le. Nous avons pris l'objectif B. Oh, tu tank dia orang ke? Fuck lah. Oh, tank lari belakang tu. Dia tunggu nak fikir. Mana tank dia, mana tank? Haa.
Allah mati blok. Sentinel est disponible près de votre position. La diminution. Oh ada kereta lah geng. Oh bangang. Nous sommes en train de perdre l'objectif célestin. Nous devons défendre cet objectif. Fumigène lancé. Attention. Jauh gila lah ini. Tu veux un bandage? Nous sommes en train de perdre l'objectif vert. Ada kereta dekat ni. Oh, bangang. Cali hilang. Apa tank buat? Mesti. Alamak, tank dia datang balik ke. Ada lagi kat B. Ramai B you. Bangang aku semua mati, semua mati. Sekejap aku kacau tank dia. Jap. Jangan sikit, jangan sikit aku datang. Ramai B. Eh, kenapa aku... Bangang, terkejut aku. Bamba. Soigner si tu veux. Aïe, j'ai des blessures, je peux les soigner. Eh, tak kena. Certains de cette shot aku pun macam tak kena tu. Betul. Habis aku punya auto loading satu pun tak masuk je. Tak tahu dia orang tu load apa lagging ke apa. Tu veux que ce soit? Kau bukit tu ramai gila tu. Tank ni, ada tank dia kat belakang. Tu blessé? Je vais te soigner. Eh lah.
Il y a des bandages. Oui. Je peux guérir tes blessures. Une trousse de secours pour toi. Je peux soigner tes blessures. Nous sommes en train de perdre l'objectif perte. Laisse-moi te soigner. On peut pas perdre l'objectif. Défendez-le. Ah mince, il a été bloqué. Oh, bang. Oh, oui. Ça me dit où est la Guy. Nous sommes en train de perdre l'objectif, Bert. Merci, gars. T'es blessé. Je vais t'aider. Ah, eh lah, hai. Spam automatico kat atas tu bangang. Weh, tak kena. Tu benda. Alah, hai. Gila. Teruk sial. Wah, setan datang dia tu. Main sembunyi-sembunyi. Blindé est en route. Capturez ce foutu objectif! Laissez pas l'objectif sans défense! Nous sommes à mi-chemin, l'ennemi a le dessus. Ah tu stank, aku dah spot. Oh,
tank dia memang celah-celah. Ah, tu lah. Dekat celah. M1903 sniper ni dia tarik bolt slow sikit. Weh, vehicle disable weh. Apa train berundur ni? Oi bangang. Ui, asap tak nampak apa aku belah sana. Mana sniper tu? Oh, siapa yang rempuh masuk dalam? Gila. Oh, ada truck, ada truck, ada truck. Oi. Hai, lag lah pula. Oi, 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 oi. Tak boleh, tak boleh. Dah disable tank aku habis. Putar. Nous sommes en train de perdre l'objectif verte. Pula aku ambil sniper. Ada time pula. Défendez l'objectif. Wow, tank. Hey. Eh lah, hai, shotgun lah pula.
ada. Siapa tembak aku ni? Nous sommes en train de perdre l'objectif B. Alah. Sniper lah pula. Nous avons perdu l'objectif Bert. Prends ces munitions. No suppression. Sniper tak boleh buat apa siup. Hilang balik B. Ni tepi ni banyak sangat sniper ni. Cover B. Satu bukit je sniper kat atas tu. Tu lah yang aku flank daripada tepi. Tiens, des munitions. Automatico trench lah, gila. Angang tu. Ay, tak kena siap kuda ni. Imak betul lah. Grenade fumigène lancée. Balance. Des munitions, prends-les. Hei. Saya kuda dia boleh macam pun. La quelques munitions. Hei, betul lah budak ni. Hei, dah. Aku stop lah, aku nak pergi makan. Bengang aku.